Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Kuartil Letter Channel, guys. So, pagi ni abang nak ke Bike Empire, yang mana abang nak pergi tengok progres motosikal abang kat sana, guys. Tapi sebelum abang nak teruskan video ni, guys, apa kata kita bagi laluan dulu untuk bumper ini. Channel abang ni banyak mempaparkan tentang pemotoran, review part dan accessory vlog, dan abang juga ada share beberapa tips untuk youtubers bermula, guys. So pagi ni abang nak ke Bike Empire, abang nak pergi tengok motor abang dah 3 hari ada dekat Bike Empire untuk proses upgrade accessory, boleh cakap top of the line yang mana abang dapatkan untuk motor sekarang abang. Tapi abang tak buat slow test kat rumah, abang nak bawa korang tengok sendiri barang apa yang abang dapatkan untuk video kali ni. Tapi sebelum nak ke sana, guys, mungkin abang akan selitkan video sikit. Waktu malam, 3 hari sebelum ni, abang dah susun semua line up barang yang abang nak tukar untuk motosikal abang. So korang layan dulu video ni dalam 2 minit, lepas tu kita sambung jumpa dekat Bike Empire, guys. Jom. So alright, guys, jom kita tengok barang yang kita baru dapatkan, guys. Performance untuk BMW. So kita ada satu ni Bonamici engine guard Bonamici. So Bonamici, ya. So satu Bonamici lagi, apa dia ni, block off untuk windshield. Kita ada racing performance daripada M division BMW, lever and brake M, adjustable brake. Lepas tu kita ada bobbin M, apa lagi, ada clutch. So bukan ni, ya, guys, kita ada IRC racing quick shifter, auto bleeper. Yang ni semua barang part carbon daripada rear hugger daripada Emberger, dan belly pan juga daripada Emberger. Satu mark guard depan daripada RPM carbon. Alright, mana RPM carbon? RPM. Okay, Emberger. So kita ada top range high performance relay clipper belakang P2 P34. Nice chrome. Dan satu lagi kita ada ni, guys, GP4 RX. Oh, yang ni betul-betul nice, guys. Yang ni top of the line. Mostly BMW akan choose guna upgrade ke Brake Brembo ni, guys. Dia punya warna chrome tu mengancam. Okay, so besok kita nak pasang lebih kurang 13 part. Nanti result dia abang akan share kat korang. Jom. Londeh semua. Pong tengah pasang kick shifter, guys, daripada IRC. Kita tunggu dia punya final result. Final result kita kena tunggu. Bag ni kita nak ubah kepada ni. Carbon mark guard, guys. So sekarang ni tengah bleeding. Tukar brek, kena bleeding dulu untuk buang minyak brek, guys. Proses bleeding sekarang.
kepada GP4RS. Part yang on the way nak pasang adalah RPM punya winglet, dia pasang cover ni dengan engine guard dan lever yang brake plus ni. Fitting dia guys, memang cantik dengan tapak dia yang memang nice lah, memang nice. Carbon juga. Okay. So brake depan dah pasang guys, depan dah pasang. Okay, look so awesome tak? So sekarang tengah pasang engine cover, banner merinci. Lepas tu Fong tengah buka brake guys, buka brake. Okay, satu yang problem dia guys, BMW ni bila korang buka daripada original clipper, dia ada nut kat sini. Yang mana nut ni korang kena buka lah, sebab bila nak masuk Brembo GP4RX ni, dia tak ada lubang nut. So memang kita kena fix masuk terus, kena buang dulu benda ni guys, kena buang dulu. Well, last time ada. Okay guys, so steel braided bahagian belakang yang original tu tak sampai, so abang decide untuk tukar kepada hell performance nya. So pasang hell nya guys, dia punya post kat itu, nampak? Nanti keluar warna merah, so abang decide warna merah guys. Warna merah guys. Proses nak tukar TST light guys, lampu belakang. So lampu belakang yang ni abang akan buang, cuma tunggu plate dia. Tapi sekarang ni nak pasang TST dengan ring warna merah guys. So look so awesome guys. So tengah bleeding di belakang. TST dengan light. Almost finish guys, hampir siap dah, hampir siap. Sekarang dah dekat pukul 8 malam guys, daripada pukul 11 pagi tadi. So yang macam korang tengok ni, tapi abang akan buat full review dalam masa terdekat ni tentang aksesori apa abang tukar dan berapa kos yang telah abang belanjakan untuk jadikan motosikal ni macam yang korang tengok sekarang guys.
So right guys, sabar-sabar nak end video kat sini. So Fong dengan semua di komen ni masih bertukulunggung. Saya akan memutuskan abang malam ni juga. So abang akan memutuskan hari ni. So abang akan buat review dalam masa terdekat ni tentang macam abang cakap tadi, aksesori apa yang abang nak tukar dan berapa kos untuk setup kali ni guys. So banyak part-part yang abang upgrade kepada performance part, dan akan abang share di video akan datang guys. So hope korang enjoy dengan video kali ni. Sampai jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye guys.